Pembinaan projek transit aliran ringan laluan 3 LRT 3 bernilai RM9 bilion akan bermula pada suku pertama 2016. Pengarah Urusan Prasarana Malaysia Berhad Azmi Abdul Aziz berkata, reka bentuk untuk projek dengan jajaran 36 km itu dijangka dimuktamadkan pada suku keempat tahun ini. Ya, jelas beliau, setakat ini 7 syarikat telah mengambil borang permohonan bagi menjadi rakan penghantaran projek PDP dan perlu menyerahkannya pada minggu pertama bulan depan. PDP telah dilantik, PDP bertanggungjawab untuk menyediakan detail design. Dan bila dah siap kita design, hujung tahun ini, kita tak ada time frame yang nanti 4th quarter of this year, we will be able to get the tender documents to be floated, yeah, for bidders to submit. PDP yang dilantik bakal menerima 600 yuran daripada nilai kontrak keseluruhan LRT 3.